saya nak tarik berkaitan dengan hala tuju menarik sokongan pengundi non-Melik ataupun non-Muslim. Kami di Selangor, kami ada cadangan. Berhormat Ketua Muda tak ada pula. Tak apa. Kita nak buat ataupun kita cadangkan supaya kepimpinan pemuda ini perlu dipanggil berkahwin rentas kaum. Ataupun rentas budaya. Kan? Kerana apa? Kerana bila kita berkahwin merentas kaum ataupun budaya ini, bukan sekadar kita boleh menangkap satu undi, tapi insya-Allah kita akan menangkap 10 bahkan ratusan undi daripada non-Melik ataupun non-Muslim. Maka saya cabar Yang Berhormat. Okey, bertenang. Bertenang. Saya Yang Berhormat Ketua Pemuda ada. Saya cabar. Nak tahu ubat berani itu kena tanya Tuan Faizi lah macam mana. Dan insya-Allah Ketua Pemuda Negeri Selangor, insya-Allah dia akan mendahului, insya-Allah. Saya akhiri. Sebenarnya saya buat sikit pantun untuk timbalan kursi tetap, tapi dia tak ada, tak apalah. Up up kiahe. Narai takbir. Up up kiahe, but but syukria. Kita memimpin he. Ila liqa ma'assalamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.